Assalamualaikum, salam sejahtera. Ini Awani Sarawak bersama saya Syaf Syukri dan kita saksikan antara paparan utama untuk malam ini. Kuching catat satu kes positif COVID-19. Filem pendek animasi karya dua murid 11 tahun harumkan nama Sarawak. Dan coklat perisa terung asam antara kelainan produk Cik Long. Jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak meningkat kepada 1,075. Penambahan susulan satu kes positif COVID-19 yang dikesan di daerah Kuching. Kes 1,075 melibatkan seorang pelajar perempuan Universiti Malaysia Sabah yang balik ke Sarawak pada 11 Disember melalui lapangan terbang antarabangsa Kuching. Kes telah membuat saringan COVID-19 di Sabah menggunakan ujian RTK antigen pada 9 Disember sebagai syarat untuk kebenaran melakukan perjalanan keluar dari Sabah. Bagaimanapun, ujian RTK antigen kes didapati tidak reaktif untuk COVID-19 dan dibenarkan untuk melakukan perjalanan balik ke Sarawak. Kes menjalani saringan COVID-19 di lapangan terbang antarabangsa Kuching dan dimasukkan ke pusat kuarantin bagi menjalani kuarantin wajib 14 hari. Keputusan ujian RT-PCR kes didapati positif COVID-19 pada 12 Disember. Kes telah dirujuk dan dimasukkan ke wad pengasingan di Hospital Umum Sarawak untuk rawatan lanjut. Seterusnya, kluster Jalan Abel di daerah Kuching diisytiharkan tamat pada Sabtu. Ia setelah tiada kes baru dilaporkan dalam tempoh 28 hari dari tarikh kes terakhir dikesan. Jumlah kes positif melibatkan kluster ini adalah seramai 15 orang termasuk kes indeks. Dengan penamatan kluster Abel bermakna kini hanya tinggal 3 kluster aktif di Sarawak. Ketiga-tiga kluster adalah di Kuching, kluster Besi, kes positif kekal 12 orang termasuk kes indeks. Kluster Green Hill, kes positif kekal 91 orang termasuk kes indeks. Dan kluster Wisma Savikas dengan kes positif termasuk kes indeks kekal 44. Selain itu, tiada kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital. Jom kita main sama-sama. Aku ada berseman. Nanti aku ajarkan kau main. Nak tak? Aku Bibi. Nama aku Sarah. Terima kasih, Bibi. Filem pendek animasi Bibi Batu Bijanji karya Megres Sawit dan Nabiatul Dania Zulfakat Muhammad Zulfadli mengungguli anugerah Best Film by Popular Jury di Festival di Cinema di Alvorada di Brazil baru-baru ini. Kemenangan diraih kedua-dua bakat muda berusia 11 tahun dari Serian Sarawak itu menerusi kategori sekolah rendah. Filem animasi berdurasi 34 saat itu turut tercalon dalam kategori animasi terbaik bagi peringkat sama. Batu Bijanji membawa maksud batu perjanjian dalam bahasa Bidayuh dan Serian dan menceritakan kisah dua sahabat. Majlis penganugerahan dijalankan secara dalam talian menerusi aplikasi Google Meet pada 28 November lalu. Christmas hanya tinggal sekitar 2 minggu lagi. Namun, ancaman COVID-19 menjadikan kelaziman baru balik kampung berubah. Astrawani meninjau suasana di terminal bas Sibu bagi melihat persiapan pihak pengurusan memenuhi prosedur operasi standard SOP berdepan penambahan penumpang. Bagi pastikan keselamatan penumpang terjaga, garis panduan keselamatan sedia ada diperketatkan dan ditambah baik pelaksanaannya. Kami orang pun setiap kontor itu ada menyediakan sanitizer juga sebelum penumpang yang naik bas dan mengambil suhu juga. Dan SOP sebelum naik bas ya, masih dijalankan juga seperti dulu. Contohnya penjagaan sosial lah, terutama sekali pasal scan. Mun yang penumpang asing ya, tulis nama, senang kami orang cari lah, mau ada apa-apa kes.
Bagi penumpang, ada sebab dan alasan tersendiri mengapa memilih perkhidmatan bas. Namun, soal keselamatan bukan perkara main-main. SOP yang ditetapkan perlu dipatuhi bukan sahaja oleh penumpang, malah pihak pengurusan bas. Macam sebelum naik bas kan, memang isi borang dulu, lepas ya mesti pakai mask, ada hand sanitizer. Sebelum naik bas, memang ada cek suhu juga. Mesti ada SOP lah. Jaga keselamatan kita sendiri. Kita tahu lah jaga kita sendiri. Kita mau tutup muka, out, cuci tangan pakai apa. Iyalah. Menggunakan bas ni kadang lebih selama sikit lah. Lagipun saya tak ada kereta sendiri. Pasalah gunakan bas. Ada juga rasa takut. Tapi pasal juga naik. Tapi kena patuhi SOP lah. Seterusnya, durian berpotensi jadi sumber kekayaan baru dalam sektor pertanian di Sarawak. Bukan saja buahnya, malah produk hiliran berasaskan durian semakin popular, malah dapat permintaan tinggi di pasaran antarabangsa. Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Dato' Ik Pahun Choi berkata, Kerajaan Negeri komited membantu penanam durian dari segi teknik penanaman selain meluaskan rangkaian pengedarannya. Teknik-teknik, taktik-taktik yang tidak ada dalam buku. Bagaimana untuk membolehkan pokok durian kamu berbuah berlapis-lapis. So we are looking at everybody in the industry. Whether you are planter, whether you are supplier of seedling, whether you are supplier of fertilizer, whether you are going to transport it or import it overseas, you are all included dalam persatuan ini. Beliau yang juga Presiden Persatuan Penanam dan Usahawan Durian Sarawak, PPUDS, meminta penanam durian menyertai persatuan ini bagi memudahkan perkongsian ilmu dan maklumat. Perkongsian ini akan membantu mewujudkan spesies durian yang unik di pasaran. Yang penting juga adalah untuk menggumpul, memelihara, mempromosi spesies-spesies durian yang unik di Borneo, di Kepulauan Borneo. Di kawasan Bau saja, saya dah lihat dalam grup kita pelbagai jenis spesies durian yang mungkin rasanya lebih enak daripada Munsang King. Beliau berkata demikian ketika merasmikan kursus teknologi penanaman durian di Bau pada Sabtu. Bagi bakal penanam durian, mereka berharap usaha kerajaan ini tidak sekerat jalan. Mereka mahu negara jiran dijadikan contoh supaya impian untuk jadikan Sarawak pengeksport utama durian dapat jadi kenyataan. Buatlah macam di Vietnam, Thailand, sebab kadang-kadang negara itu selalu menanam sejenis buah-buahan macam ini. Jadi untuk menambahkan ekonomi rakyat tempatan seperti di Sarawak inilah. Sebab di Sarawak ini banyak tanah yang kosong, belum diusaha. So kerajaan boleh juga memberi pendapat kepada rakyat ataupun subsidi. Bermula daripada memang kami peminat durian juga sebenarnya. Ya jadinya kami rasa daripada kami membeli durian nak, bagus kami start dengan durian kami pun, bertanam dengan kami pun. Bukan durian aja lah, apa yang untuk sebenarnya untuk kita mengisi tanah kosong ataupun macam bukan macam kita daripada kita biarkan tanah itu kosong kan. Tapi yang lebih kepada tu memang yang saya rasa yang menarik minat saya tu sebab boleh menjadi pendapatan sampingan sekiranya durian nanti akan mengeluarkan hasil. Ada perisa lada hitam, ada juga terung asam. Itulah uniknya coklat yang diinspirasikan daripada cita rasa tradisi Bumi Kenyalang. Keunikan produk coklat Sarawak jenama Cik Lum ini dikongsikan wartawan Afizul Samit. Diilhamkan Nur Asmah Muhammad Mukhtar, Cik Lum menjanjikan pengalaman berbeza buat penggemar coklat dengan berbagai perisa yang tidak pernah dirasai sebelum ini. Kami cuba usahakan untuk menghasilkan coklat 100% daripada bahan produk Sarawak, bahan-bahan Sarawak. Contohnya black pepper, tebaloi, sagu, terung asam dan rempah-rempah ya.
Jelas Nur Asmah, dengan mempelbagaikan perisa terutama yang berkaitan dengan bahan tempatan, pihaknya secara tidak langsung dapat membantu usahawan tempatan yang lain. Tabaloi dan sagu itu sebenarnya seperti yang kita tahu memang produk puluan, produk usahawan hiliran. Jadi secara langsung apabila kami cuba menghasilkan Sarawak coklat itu, membantu usahawan kecil, usahawan huluan, usahawan hiliran mengangkat martabat dan menambah nilai, memberi nilai tambah pada produk sidaknya. Kata Asmah lagi, besar harapannya agar identiti Sarawak yang diketengahkannya ini mendapat sokongan dan sambutan rakyat di negeri ini sebelum mencuba pasaran luar. Coklat tu identiti kita, orang Sarawak si ada yang si tahu tebaloi. Orang Sarawak si ada yang si tahu sagu, terung asam. Mungkin orang si tahu black pepper, bukanlah orang Sarawak kata kami. Bukan sekadar coklat. Pelbagai keunikan produk asli di Sarawak boleh dirasai dalam satu bar coklat. Anda harus cuba untuk merasai keunikannya. Sekian laporan daripada saya, Hafizul Samit, bersama juru kamera Firdaus Hasbi melaporkan untuk Awani Sarawak. For my studying now, I only for my hobbies. And I didn't have any such like I want to be a champion or something. I just love the sport. Then I try to join the sport. I don't care about what's the competition I will go in. I just want to be happy to play this game. Brenton Sim Yi Kuan pernah berada dalam pasukan judo Malaysia semasa sukan C-30 di Filipina pada 2019. Minatnya dalam sukan judo bermula pada usia 13 tahun dan berentak pertama kali di peringkat kebangsaan pada 2006. Namun, ada kebimbangan dalam diri Brenton. Siapa yang bakal mewarisi legasi judo di negeri itu? Jelas Brenton, setakat ini penyertaan orang ramai masih kurang. Because at the Sarawak just not before still here, thanks before. It's very good. But now I think they have some problem for development. Because before we had a lot of like student program, you know. Only the one school, Zhonghua Media School, have a judo club and one of the things. So the less of people will come in. Sementara itu, Presiden Sentosa Judo Nyam Zi Yang berkata sejak 20 tahun Sarawak kekurangan pusat latihan judo. Pusat latihan Sentosa Judo yang baru sahaja dibuka itu adalah pusat latihan kedua di Kuching selain Persatuan Judo Sarawak, PJS. Nyam berhasrat untuk buka beberapa pusat latihan sukan itu di Miri menjelang suku kedua 2021. The point that we want to start our new journey here from Sentosa is because it's a connection from Kuching to Cebu to Bintulu. Really, this is our future scope lah. So for those people who are thinking of they want to train judo, they not necessarily have to go to our main branch in Pending. They can come to Sentosa as one of their training places lah. Jelasnya lagi, usaha melahirkan atlet pelapis sukan itu memerlukan platform yang kukuh. Pada masa sama, menuntut komitmen tinggi atlet dan dorongan berterusan pihak Kementerian Belia dan Sukan. Our main purpose of setting up this branch is to looking for our future athletes, especially the Sukma player. So when we have a Sukma player like Brenton beside me, he's developed from just a normal students to a Sukma player, gold medalist, then to our national medalist, gold medalist, then to SEA Games player. So he has been constituted two times SEA Games representative for Malaysia. So this is part our aim in the future. We can develop more national player from Sarawak. Beliau berkata demikian semasa majlis perasmian cawangan Persatuan Judo Sarawak PJS Sentosa Judo di Batu Tujuh Kuching pada Sabtu. Aktiviti latihan di pusat berkenaan diutamakan kepada atlet judo sukma dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan oleh Majlis Sukan Negeri Sarawak MSNS. Latihan juga dilakukan secara atas talian bagi mengurangkan kontak antara jurulatih dan peserta. PJS meletakkan sasaran sederhana satu pingat emas pada Sukma 2022 di Johor dengan mempertaruhkan 7 atlet kesemuanya. Bila dengan itu, sekian Awani Sarawak. Untuk hari ini, saya Syaf Syukri. Assalamualaikum, salam hormat.